Hai dan Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Nama saya Muhammad Aiman Hakim Boleh panggil saya Iman Dalam forum kali ini Saya akan memegang watak sebagai Profesor Emeritus Nisafiah Karim di mana profesor ini memberikan pandangan dan juga pendapat beliau uh, tentang bagaimana beliau mematlabkan bahasa Melayu. Assalamualaikum, nama saya Siraj Munir, boleh panggil Munir. Jadi uh, forum yang akan bermula sekejap lagi, saya akan mengambil jawatan atau memperlakonkan sebagai Uh, Profesor Emeritus uh, William Gertlestone Shelabeh Di mana saya akan melakonkan Bagaimana beliau Memberikan pendapat atau pandangan Tentang cara memartabatkan Bahasa Melayu Tidak lupa juga saya mengambil uh, Jawatan pengacara Sebagai mengetuai Forum tersebut Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dan salam sejahtera Nama saya Muhammad Syahzad Syafiq bin Irwanto dan saya memegang watak sebagai Profesor Dr. Abdullah Hassan di mana saya akan lakonkan pandangan dan pemikiran beliau tentang cara mematawatkan bahasa Melayu. Terima kasih. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera Hadirin yang dihormati, bahasa ialah jiwa sesuatu bangsa Tanpa bahasa, Lenyaplah identiti, hilanglah jati diri Bahasa Melayu bukan sekadar alat komunikasi Ia adalah wadah ilmu, budaya dan peradaban Yang telah membina bangsa kita sejak berzaman Sejak zaman kerajaan Melaka hingga ke era Malaysia moden, Bahasa Melayu terus menjadi nadi penyatuan rakyat Bahasa inilah yang menyatukan pelbagai kaum menjadi bahasa ilmu, bahasa pentadbiran dan bahasa perpaduan nasional. Namun, dalam arus globalisasi hari ini, martabat bahasa Melayu sering diuji, diancam oleh kelalaian, dicabar oleh pengaruh luar dan diabaikan dalam urusan rasmi serta pendidikan. Maka, menjadi tanggungjawab kita semua untuk memertabatkan bahasa Melayu bukan sekadar dengan kata tetapi dengan tindakan dengan menggunakan mengajarkan dan menghargai dalam setiap ruang kehidupan. Pada hari ini kita akan menyelusuri perjuangan dan pemikiran tiga tokoh besar yang telah banyak berjasa dalam mengangkat martabat bahasa Melayu dari zaman penjajahan hingga ke zaman kemerdekaan dan seterusnya forum ilmiah kita pada hari ini ialah bertajuk Bahasa Melayu Sumbangan dan Pemikiran Tuan Sheila B, Nik Safiakarim Karim dan Abdullah Hasan dalam perkembangan bahasa kebangsaan. Pada hari ini kita amat bertuah kerana dapat bersama tiga tokoh penting yang secara simbolik dihidupkan semula untuk berkongsi pandangan mereka tentang perjuangan dan pemikiran dalam memartabatkan bahasa Melayu. Izinkan saya memperkenalkan panel kita pada hari ini. Panel pertama, Tuan W.G. Shelabwe, seorang orientalis dan sarjana bahasa dari zaman kolonial yang banyak memartabatkan karya klasik Melayu seperti hikayat hang tua. Panel kedua, Profesor Emerita Nik Safia Karim, ahli linguistik tersohor yang menjadi ketua penyusun tata bahasa Dewan dan banyak memperjuangkan permantapan struktur dan tata bahasa bahasa Melayu moden. Panel ketiga, Profesor Emeritus Abdullah Hasan, pakar linguistik terapan dan perancang bahasa kebangsaan yang giat memperjuangkan penggunaan bahasa Melayu dalam bidang profesional dan ilmiah. Tanpa melengahkan masa, mari kita dengarkan pandangan daripada Tuan W.G. Shelabe terlebih dahulu. Baiklah Tuan Shelabe, boleh Tuan jelaskan Apakah peranan utama tuan dalam memperkembangkan bahasa Melayu semasa zaman tuan berkhidmat dahulu? Terima kasih saudara pengacara. Saya mula berkhidmat di Tanah Melayu sekitar abad ke-19 dan awal abad ke-20. Ketika itu bahasa Melayu sudah digunakan secara meluas sebagai bahasa perdagangan dan komunikasi. Namun belum diangkat sebagai bahasa ilmu moden. Saya melihat potensi besar bahasa Melayu Justeru saya menumbuhkan Melayu Literature Series Dan menerbitkan pelbagai teks klasik Melayu Seperti Hikayat Abdullah dan Sejarah Melayu Saya juga menulis Kamus Melayu, Inggeris Dan buku tata bahasa awal untuk membantu orang Melayu dan bukan Melayu memahami bahasa ini secara sistematik. Bagi saya, Penerbitan dan pembakuan bahasa ialah langkah pertama untuk mengangkat martabatnya. Bahasa Melayu, bahasa Melayu harus dihargai sebagai bahasa yang mempunyai nilai sastra dan pemikiran tinggi bukan sekadar bahasa lisan harian. Terima kasih Tuan Cilabe. Sekarang kita beralih kepada Profesor Nik Safriya Karim. Profesor, apakah peranan utama profesor dalam memperkukuhkan bahasa Melayu dalam konteks moden? Terima kasih saudara pengacara. Saya boleh terlibat aktif dalam dunia linguistik selepas kemerdekaan. Ketika itu, keperluan negara ialah membina sistem tata bahasa yang baku dan seragam sesuai untuk pendidikan media dan juga pentadbiran Saya juga mengetuai penyusunan tata bahasa Dewan yang kini menjadi rujukan utama dalam sistem pendidikan Malaysia sehingga kini Saya juga terlibat dalam penyusunan istilah-istilah baru serta memperjuangkan penggunaan bahasa Melayu yang betul dalam media dan komunikasi awam. <tuh> Saya percaya bahawa kekuatan bahasa Melayu terletak pada keindahan sistematik dan juga keupayaannya menyesuaikan diri dengan zaman moden. Baik, seterusnya kepada Profesor Abdullah Hassan Profesor Bagaimana pula peranan profesor dalam memperluaskan penggunaan bahasa Melayu? Terima kasih saudara pengacara. Saya melihat perjuangan bahasa Melayu dari sudut perancangan dan pelaksanaan dasar bahasa. Sebagai ahli linguistik terapan saya memberi tumpuan kepada bagaimana bahasa Melayu boleh digunakan dengan berkesan dalam bidang profesional, akademik dan komunikasi antara bangsa. Saya juga menulis banyak karya seperti sosiolinguistik bahasa Melayu dan perancangan bahasa di Malaysia. Serta terlibat dalam Program kira mengadili guru dan pentadbir Allah. Saya percaya bahawa bahasa Melayu hanya akan benar-benar kuat apabila digunakan dalam semua bidang kehidupan dan bukan hanya di sini. Baiklah, kita teruskan. Apakah pemikiran utama yang mendorong tuan-tuan dalam memperjuangkan bahasa Melayu? Saya percaya bahasa ialah cermin jiwa bangsa. Melalui karya klasik Melayu, saya melihat nilai, budi dan pemikiran halus bangsa Melayu. Maka, bahasa Melayu perlu dikaji dan dikembangkan agar bangsa ini mengenali dirinya saya berpegang bahawa penghargaan terhadap bahasa sendiri ialah asas kemajuan bangsa. Bagi saya, bahasa bukan sekadar alat komunikasi tetapi juga lambang ketertiban dan pemikiran. Pemikiran saya tertumpu pada usaha untuk menjadikan bahasa Melayu sebagai bahasa yang tepat baku dan juga bernilai ilmu saya mahu bahasa Melayu tidak hanya indah tetapi juga mantap dan seragam agar ia mampu berdiri standing bahasa besar dunia saya pula berpegang bahawa bahasa adalah kuasa Bahasa menentukan cara kita berfikir Membuat dasar dan membina peradaban Jika kita membiarkan bahasa asing menguasai semua bidang Kita sebenarnya akan kehilangan arah Justru saya memperjuangkan pemerkasaan bahasa Melayu Dalam semua domain rasmi dan profesional Hmm, menarik sekali sekarang, saya ingin dengar sedikit perbandingan pandangan antara ketiga-tiga tokoh ini. Jika tuan-puan berada dalam zaman yang sama, adakah pendekatan tuan berbeza? Oh, uh, dari saya, saya mungkin lebih menekankan penerbitan dan pembinaan asas ilmu melalui teks dan terjemahan. Tanpa asas itu, bahasa sukar berkembang. Saya pula akan menumpukan pada pembakuan. Bahasa yang tidak seragam sangat suka untuk menjadi bahasa kebangsaan. Dan saya akan memastikan rasa bahasa dilaksanakan dengan tegas supaya segala usaha mereka berdua tidak sia-sia <laughs> Jadi Boleh kita katakan Yang Tuan Shelbeck menulis akar Saya pula membina batangnya Dan Profesor Abdullah Memastikan Ia terus berbuah Tidak perumpamaan itu Profesor <laughs> Bahasa Melayu mesti terus hidup dan berfungsi bukan sekadar dikenang. Wah, sangat hebat. Kita lihat bagaimana ketiga-tiga tokoh ini saling melengkapi antara satu sama lain dari peringkat asas pembakuan hingga ke pelaksanaan dasar. Jadi, Terima kasih kepada semua panel atas perkongsian yang amat bermakna. Daripada forum ini, kita dapat simpulkan bahawa Tuan Sheila B meletakkan asas melalui penerbitan karya klasik dan pembinaan ilmu bahasa. Nik Safia Karim pula memperkukuh bahasa melalui kajian linguistik dan tata bahasa baku. Abdullah Hasan memperluaskan penggunaan bahasa melalui dasar pendidikan dan perancangan bahasa kebangsaan. Ketiga-tiganya membuktikan bahawa perjuangan bahasa Melayu ialah perjalanan berterusan daripada akar tradisi hingga ke cabang ilmu moden. Semoga kita semua meneruskan legasi mereka dalam memertabatkan bahasa Melayu di peringkat global. Alhamdulillah, hadirin yang dihormati, kita telah sampai ke penghujung forum ilmiah yang penuh ilmu dan makna. Sepanjang pembincangan ini, kita telah menyelusuri perjalanan panjang bahasa Melayu dari lembaran hikayat lama hingga ke dunia ilmu dan dasar negara. Tiga tokoh yang kita raikan hari ini telah meninggalkan warisan pemikiran yang amat bernilai. Tuan Shelabe meletakkan asas ilmu bahasa melalui penerbitan karya klasik dan usaha pembakuan kata. Profesor Emerita Nik Safia Karim memperkukuhkan sistem dan tata bahasa bahasa Melayu agar terus mantap dan seragam. Manakala Profesor Emeritus Abdullah Hassan memperluaskan penggunaan dan perancangan bahasa supaya bahasa Melayu kekal hidup dalam dunia profesional dan akademik. Tiga tokoh ini mungkin datang dari zaman dan latar berbeza namun perjuangan mereka bertemu pada satu titik yang sama iaitu cinta yang mendalam terhadap bahasa Melayu. Bahasa ini bukan sekadar warisan tetapi tanggungjawab bersama. Tugas kita kini ialah meneruskan perjuangan mereka dengan menutur, menulis dan berfikir dalam bahasa sendiri agar bahasa Melayu tidak hanya hidup di bibir tetapi berdaulat di minda dan dihormati di persara dunia. Sesungguhnya seperti yang sering diungkapkan bahasa menunjukkan bangsa dan bangsa yang berbahasa ialah bangsa yang bermaruah maka marilah kita bersama-sama terus memartabatkan bahasa Melayu menjadikan bahasa ilmu bahasa kemajuan dan bahasa yang membina tamadun bangsa Malaysia yang berdaulat sekian terima kasih atas perma sekian terima kasih atas perhatian dan kehadiran semua bahasa jiwa bangsa maruah kita bersama Wabillahi taufiq wal hidayah Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dan salam sejahtera